Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Afif Daniel. Okay, saya salah seorang coaches dalam program PMLS. Okay, pasti ramai yang ingin tahu apa itu PMLS. Okay, PMLS ialah satu program, iaitu program makan lemak sendiri. Apa maksud makan lemak sendiri? Jadi kita menjadi lebih sihat dengan mengurangkan lemak badan lah. Jadi bagaimana PMLS ni dapat membantu anda ialah dengan kita membantu orang untuk membetulkan metabolisme dalam badan mereka supaya anda boleh turunkan berat badan anda dan menjadi sihat. Okey, sihat dan lebih muda lah. Okey, dengan cara menggunakan dengan cara intermittent fasting dan juga pemakanan jenis lazy keto yang di mana kita rasa sangat sesuai dengan lifestyle orang Malaysia lah. Okey, daripada program ni kita sebenarnya memberi kesedaran tentang nutrisi dalam pemakanan anda. Apa yang sebenarnya anda dapat dalam pemakanan seharian anda. Okey, sangat penting. Dan juga sedikit senaman untuk menjadikan anda lebih sihat dan otak lebih cergas lah. So dalam program ni dia ialah satu program yang diselaraskan oleh saya dan juga Pocik Azril untuk membantu orang untuk menjadi lebih sihat lah. Yang paling utama ialah untuk memperbetulkan metabolisme dalam badan anda. Okey, itu yang paling penting. Okey, jadi pembelajaran dalam grup PMLS di bawah kendalian saya ialah kebanyakan menggunakan grup WhatsApp lah. Jika handphone anda ada WhatsApp, anda memang boleh join grup saya sebab saya banyak menggunakan WhatsApp dalam pembelajaran. Jadi bagaimana kami menggunakan WhatsApp? So basically saya sangat suka menggunakan WhatsApp dengan cara voice note dan gambar. Okey, gambar yang saya lukis di papan hitam. Macam mana kita nak pecahkan melalui, sel lemak kita? Melalui sel lemak kita dia diselaputi oleh cara begitu saya rasa saya sangat cepat saya boleh memberikan apa yang saya fikirkan dan juga apa yang saya ingin. Jadi macam mana kita nak jawapan yang saya ingin berikanlah di atas soalan yang ditanya oleh para ahli-ahli di bawah kami. Okey, kami juga ada banyak platform lain seperti Facebook, Close Group, di mana ada banyak video-video dalam Facebook tersebut. Anda boleh, kalau anda rajin, anda boleh tengok juga video-video daripada Facebook tersebut lah. Okey, dan juga kami ada kelas Zoom daripada Pocik setiap minggu, hampir setiap minggu. Okey, jadi anda juga dapat ekstra benefit daripada coaching dengan Pocik lah. So tajuknya random dan menarik dengan slide dan sebagainya. Okey, boleh lihat di sana, di sebelah saya ada tunjukkan contoh-contoh slide daripada Pocik lah. Okey, jadi dengan bayaran yang sangat murah RM10 sebulan, anda dapat coaching dengan kami. Dan juga okey, untuk pembayaran RM10 sebulan bergantung pada bulan mana yang anda join. Okey, memang RM10 sebulan, tapi anda mungkin kena bayar 2 atau 3 bulan sekaligus lah. Dan juga ada kos pendaftaran dan sedikit kos deposit. Kos pendaftaran dan deposit ni anda boleh claim balik. Saya akan bagi tahu cara dia. Okey. Okey, yang paling penting, sebahagian daripada duit bulanan yang anda sumbangkan kepada kami akan digunakan juga untuk tabung-tabung amal seperti memberi sumbangan kepada orang yang memerlukan lah. Contohnya kita pernah berikan kepada NGO Bendera Putih, mangsa banjir, van jenazah kan, mereka perlukan sumbangan untuk dana untuk van jenazah kan. So kita berikan dana tersebut, tak banyak lah, dalam RM300-400. Semua duit yang kita kumpul daripada ahli PMLS kita berikan kepada NGO tersebut lah. Lepas tu untuk wakaf ambulans, wakaf Quran di Tanah Suci kan. Dan juga kita beri sumbangan kepada Persatuan Kanser Malaysia lah. Jadi Persatuan Kanser Malaysia pun banyak memberi sumbangan kepada masyarakat. Contohnya orang yang ada kanser, mereka duduk di hospital sangat menyusahkan ahli keluarga mereka untuk ulang-alik ke hospital. Jadi Persatuan Kanser ni apa yang dia orang buat ialah mereka membekalkan katil sama seperti hospital berikan, tapi pesakit tu boleh duduk di rumah dengan semua peralatan sama seperti hospital lah. So saya teruja dengan apa yang dibuat oleh Persatuan Kanser Malaysia. So kita pun beri sumbangan kepada mereka jugalah. Okey, jadi setiap bulan saya akan ambil bajet daripada sumbangan anda berikan kepada kita.
Okey, dan kita akan berikan sumbangan tersebut kepada badan-badan yang memerlukan lah. Jadi dengan sumbangan anda, kita masih boleh memberikan kebaikan kepada masyarakat. Okey, so apa yang kami nak bantu ialah bantu anda menjadi lebih sihat, dan kita nak buat satu komuniti untuk kumpulkan orang-orang yang ingin sihat, ingin belajar macam mana cara yang betul untuk memperbetulkan metabolisme dalam badan lah. Okey, itu ialah target kami. Okey. Okey, jadi memang ada sedikit kos kerana menggunakan masa peribadi saya dan coach-coach saya untuk membantu anda semua. Saya rasa RM10 sebulan itu tidaklah begitu mahal. Saya rasa yang paling murah saya boleh bagi. Okey. Kalau ikutkan kos dia hanyalah 30 sen sehari sahaja. Okey, apa yang anda boleh beli dengan 30 sen sekarang? Tak boleh beli apa-apa. Tapi kita berikan nilai yang tinggi dalam kesihatan anda. Okey. Assalamualaikum. Okey, itu saja daripada saya. Kalau anda berminat nak join, okey, boleh tekan link di bawah, di mana link yang di-share oleh kawan-kawan awak. Okey, boleh tekan link di bawah, dia akan pergi kepada saya ataupun coach-coach saya lah untuk mendaftarkan anda di dalam program PMLS. Okey, assalamualaikum. Itu saja daripada saya. Terima kasih. Nama saya Coach Afif. Jumpa lagi di program PMLS. Assalamualaikum.